Assalamualaikum teman-teman, jumpa lagi dengan Bunda Emi Channel. Hari ini Bunda ada Kak Emat Kempas ini jalan-jalan Kak sini. Pusing-pusing je bawa Adam tengok-tengok. Sebab hari ini Adam last cuti sekolah. Sekolah bawa Adam jalan jalan Emat. Pak permainan anak-anak. Adam nyampe bosan. Ini farmasi. Mencari ayam gunting Kak dalam sini. Ternyata hari ini tutup tak buka teman-teman. Jadi kita keluarlah nih beli ayam gunting yang Uncle Bob Kak jalan cengkrik nih. Adam baru beli ayam gunting. Tadi udah pergi Neso. Nah, sana besui. Ni kat depan sekolah dah. Besok dah start sekolah. Alhamdulillah bersyukur ya teman-teman. Walaupun Pak Su ini cuma bawa Bunda dengan Adam jalan-jalan pusing keliling kampung, naik motor saja, macam ni pun sudah happy ya teman-teman, sudah bahagia. Selain pusing-pusing kampung juga, ada juga sih singgah-singgah kak kedai beli barang sikit macam tu. Nanti sudah sampai rumah, Bunda tunjuk ya. Tadi beli apa je masa singgah kak Emat pergi ke Ninsu ya. Skyscrapers stand tall, reaching for the sky. As we pass by, with dreams flying high. No maps, no plans, just an open road. Wherever it leads, we'll happily go. Each sight, each sound, a memory to keep. In this adventure, dreams run deep. On this road, every scene's a delight. From sunrise to starlight, day to night. Hailing. Pusing-pusing aman je. Hailing kan. Kak Taman ini kelihatan makmur ya teman-teman. Bunda lalu sini nampak keretanya berderet kak tepi jalan. Nampaknya setiap rumah pasti ada keretanya kan. Cruising down the highway, windows down low. Sunset paints the sky in a fiery glow. Mountains rise up, touching clouds above. Valleys below, filled with whispers of love. On this road, every scene's a delight. From sunrise to starlight, day to night. Nature's canvas unfolding so grand. In this journey, we're living unplanned. City streets pulse with energy so bright. Neon signs flashing in the depths of night. Skyscrapers stand tall, reaching for the sky. As we pass by, with dreams flying high. No maps, no plans, just an open road. Wherever it leads, we'll have.
Ninshu. Buah. Itu yang ambil ya. Tak nih, tak ada beg, jadi bawa beg sendiri merah-merah. Hari ini Sabtu, beg tak ada. Nih tadi beli dua pisang. Bawa beg merah, pisang. Nih beli sabun dengan simpo. Ini yang dari Ninshu tadi nih. Tuh. Ninshu. Biskuit kesukaan tuh. Nih Pak Su sukanya beli buah. Ani. Naik. Ada tiau Pak Su. Suka tiau. Naik motor je pun barang penuh. Oh ya. Baju hari ini tak kering. Ya. Dapat makan ayam pun dah suka ayam gunting. Dah bersyukur ya nak ya. Alhamdulillah. Ayam gunting Uncle Bob suka. Yang enggak Uncle Bob tak ada cheese ya. Makan macam gitu. Yeah. Banyak yang makan pisang. Bagus, pisang bagus. Nih. Nak dulu? Ah, ini teman-teman tadi pergi pasar, Emat beli pisang tuh ada situ. Pisang, nih pisang, nih. Nah, ini pisang. Sini. Suku pisang, nih. Pak Su beli pisau. Pisau. Api saya masuk sini dulu lah. Nih lepas tu, ini beli buahnya. Buah ni RM7. Isinya 1, 2, 3, 8. Yang ini merah RM10. Adam suka yang merah. Nah, tadi ni sudah beli. Nih. Sabun, sabun Lux masuk kat Midas dengan ni obat gigi Adam dengan simpo ni. Lepas tu bunda beli ni kat Ninshu sukaan ni biskut. Ini biskutnya ni. Biasa Adam suka ni. Kopi ko. Bulu-bulu kopi ko ni. Biskut Tiger. Biskut Tiger ni. Dua. Ini baja. Ini baja. Nak baja bunga. Tu. Baja daun kemangi. Dah. Hari ni belanja ni je keluar. Tu. Dah. Dua, dua dengan ada pisang. Bitiau. Ini yang keluar petang tadi. Hari ini last Adam cuti sekolah ya teman-teman. Besok dah masuk sekolah. Jadi bawa pusing-pusing tu. Dia nak makan ayam gunting. Sebab bunda ni satu hari tak sehat. Jadi dah jarang keluar rumah. Dia keluar rumah kalau dengan ayahnya je, kadang dia tak nak, nak ibunya ikut juga. Jadi hari ini dah dia lah sekolah, bunda pun dah badannya macam sehat. Nah, keluarlah, pusing-pusing je, beli ini je. Nah, besok dia dah sekolah, bunda pun tak keluar-keluar lah kalau dia dah sekolah. Si Ali dan Radian pun ada, tak ada, keluarlah. Tunggu hari cuti lagi. Kalau cuma cuti Sabtu Ahad tu kadang macam nak rehat je kat rumah, malah nak keluar. Ini pisang tu bunda taruh sini lah. Senang. Ini nak ambil. Biasa Ali suka pisang ni.
Dua ni RM5, teman-teman. Ini dah jatuh-jatuh kat bawah ni. Dah hitam. Okey ya, teman-teman. Terima kasih yang sudah menonton video Bunda. Bunda ucapkan. Semoga sehat selalu, dimurahkan rezekinya, dimudahkan urusannya. Dan bahagia selalu. Jumpa lagi di video selanjutnya. Bye. Assalamualaikum. Ini Bunda dapat bunga-bunga pengantin. Cantik eh. Tuh hari ada sininya ada telurnya. Telurnya dah diambil. Cantik kan? Dirajuk-rajuk tau ni. Cantik. Sayang nak buang. Bunda simpan tu. Nampak cantik je. Ungu. Warna ni warna kesukaan Bunda ni. Purple. Bunda beli sabun pun purple ni. Sabun lah. Suka warna-warna purple.